سحسن محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat ini mulia kawan kita masih lagi dalam Perbincangan usia ayat ke-6 hingga 9 di surah Hijr. Bagi tuan-tuan mikir tafsir bin Kasir, tahzib tafsir bin Kasir ini turun buka pada jilid yang kelima muka surat 120. A'udzu billahi minasy rajim. qalu ya ayyuhallazi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Lau ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون صدق الله العظيم وهي أوران ترون كان القرآن Sungguhnya kamu benar-benar orang yang gila. Mengapa kamu tidak mendatangkan ke malaikat kepada kami? Jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Kami tidak menurunkan malaikat melainkan dengan benar untuk membawa azab. Dan tiadalah mereka ketika itu diberi penangguhan. Sungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sungguhnya kami benar-benar hari ini. Dalam kuliah lalu, saya telah bawakan kepada Tuhan yang merupakan sifat bagaimana bengkoknya, sesatnya kerah kepalanya, kaum musyikin dengan kata-kata yang berbentuk tahakum dan juga istihzak per Nabi SAW menyerupakan Nabi dengan orang gila sebagai contohnya kerana melawan arus perdana lah pada masa itu dan kemudian mereka mencadang kepada Nabi pula kan kebaik kalau utuskan malaikat saja kalau malaikat datang untuk menjadi penunjuk arah ataupun bawa mereka mengenali akhirat malaikat ni bukan manusia Mereka tidak makan tidak berkahwin tidak tidur macam mana nak jadi contoh kepada manusia dalam pelakuan dan juga ibadah mereka sedangkan kehidupan ni kezuan merupakan ibadah dan telah saya huraikan bagaimana kedatangan malaikat ada fungsinya peranannya bukan datang saja-saja begitu Sekala ket ketetapan Allah SWT dalam urusan malaikat ni ada sebab-musababnya mereka mendatangkan berbagai-bagai alasan untuk menolak dakwah Nabi SAW di sini kita dapat lihat sebenarnya Al-Quran datang sebagai memberikan satu revolusi mental kepada manusia Dalam contoh-contoh yang telah saya kemukakan pada kuliah-kuliah yang -kuliah lalu yang mana Al-Quran turun kepada Nabi SAW ini memperkenalkan dirinya sebagai satu agent ataupun satu manhaj yang membawa manusia kepada perubahan positif jadi kita dapat lihat Nabi Ibrahim sebagai contohnya bagaimana mengeluarkan manusia minaz zulumati nur iaitu mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya yang terang benderang. Jadi begitu juga kita dapat lihat sebagai contohnya bila Allah menceritakan innallaha la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak mengubah manusia sesuatu apa yang ada pada kaum sampai mereka mengubah diri mereka sendiri. Telah saya uraikan pada kuliah lalu bagaimana penggunaan kaum yang merujuk kepada masyarakat. Dapat kita buat kesimpulan bahawa perubahan sosial yang merupakan antara makasid Quran ni tak dapat dilakukan oleh seorang manusia saja, Dia perlu kepada kegiatan bersifat timur, secara kolektif. Maka kita dapat lihat di sini pola berfikir dan sikap perseorangan itu bila dikemukakan dalam konteks Al-Quran ni dia mengajak kepada satu perubahan paradigma manusia secara berkumpulan. Jadi, kalau kita perhatikan lagi, Quran ini menjelaskan bahawa manusia memiliki aspek atau sisi dalaman dinamakan sebagai nafs dan juga sisi luaran. Antara lain dipanggil sebagai jisim. Yang ini jisim ni jamaknya ajasam. Jadi, kalau kita perhatikan bila datang Quran ini yang dibawa oleh Nabi SAW kepada kaum syirik mereka menolak. Dan saya telah bawakan contoh bagaimana Islam mempunyai koleksi ataupun rekod yang cukup syarat bagaimana mendekati ataupun berdepan dengan situasi penolakan oleh masyarakat ini. Bila Quran datang untuk membawa revolusi minda kepada kehidupan yang meneraskan kepada akidah yang benar maka dapat penentangan dalam kisah yang saya bawakan kisah Imam Abu Bakar Al-Baqilani ketika ditanya oleh kaum musyrikin kaum nasara itu maka pendapat kamu tentang Aisyah radhiyallahu anha kerana mereka saja mengori dapatan-dapatan yang mereka lihat ni apa yang mereka discover lah bahawa kaum munafikun menuduh Aisyah radhiyallahu anha RA ini dengan perbuatan yang berkaitan dengan zina bersama dengan safuan itu maka jawapan Imam Abu Bakar Al-Baqilani ni mengajak golongan nasara ni untuk berfikir dalam kerangka al-Quran ni mengatakan bahawa Quran yang dibawa kepada kami ni mengajak revolusi berfikirlah tuan-tuan in kanan Aisyah radhiyallahu anha kadit tuhimat Ya'ni ya tamah al-munafiqun rafidah fa inna maryam kadit tuhimat aidha kalau kamu nak kata tentang aisyah radhiyallahu anha ini ibu orang-orang beriman isteri nabi sallam wanita yang mulia ini dipilih oleh Allah untuk menjadi isteri nabi isteri nabi di dunia juga di akhirat kalau kamu nak bawa nak buka chapter cerita ni kepada kami tak payahlah kami tanya pada kamu Quran juga mengajar kami dan satu bicaranya bahawa kisah maryam kadit tuhimat aidha maryam juga pernah difitnah Wa Wakilah tahira. Kedudunya adalah suci. Dipanggil bacul. Tahira mutahara. Ini wanita yang mulia. Quran dalam revolusi yang berfikir yang dibawa kepada kami ni kata Imam Bakila ni. Kedua wanita ini merupakan mulia. Aisyah radiyallahu anha merupakan wanita yang suci. Di, disucikan oleh Allah. Dan begitu juga Mariam. Walakina Aisyah ta. dengan ayat ni. Walakina Aisyah ta tazawwajaj walam tunjib. Adapun Aisyah. Namun Aisyah ini berkahwin. Tapi tak dikunikan anak. Amin. wanita yang berkahwin tak dapat anak tak ada bukti pun dia melakukan buatan yang keji itu dan seorang wanita yang mulia tiba-tiba dapat anak agak-agak ada sudut logik kemanusiaan mana yang lebih layak untuk difitnah aku tak kata begitu kata Imam Bakilani ini kamu yang fitnah mengatakan wahasyahuma radiyallahu anhumah mazuji Allah kerana kedua wanita ini sangat mulia kalau kamu nak tuduh Aisyah radiyallahu anha dalam berfikirnya munafikun yang mengatakan bahawa wanita yang mulia terlibat dengan zina hasyalillah mazuji Allah daripada membiarkan isi seorang Nabi Allah melakukan perkara demikian Nabi akhir zaman bahkan kita telah belajar yang surah kabut yang lalu Nabi-Nabi Allah yang sebelum itu Nabi Nuh ke Nabi Lut ke isteri mereka tak terlibat pun dengan buatan itu kita telah belajar memang isteri-isteri Nabi-Nabi Allah ni tidak akan terlibat dengan buatan zina sama sekali walaupun dalam kisah Nabi Lut Nabi Nuh telah kita belajar perkara ini apatah lagi Nabi Muhammad SAW Nabi akhir zaman kalau wanita ini tidak ada bukti dia melakukan zina memang tidak ada anak pun mana yang lebih patut difitnah dan lebih kena fitnah itu untuknya seorang wanita berkahwin tidak dapat anak dengan perempuan yang tidak ada suami tiba, -tiba ada anak aku tak kata begitu yang mengatakan ini kan maka jangan kamu nak fitnah ibu kami Aisyah radhiyallahu anha kerana wanita yang kamu muliakan itu pun difitnah oleh Yahudi kamu tidak pertahankan begitu masuk Imam Baqilani tuan-tuan lihat ini adalah satu bicara yang sangat menarik berkaitan dengan muhadharah berkaitan dengan munazarah berkaitan dengan satu perdebatan maka dikatakan dalam tari Baghdad oleh khatib Baghdadi berkaitan dengan kisah ini bahawa fajunna gila lah raja Rom ini yang nak merendah-rendahkan atau menghina bawa bukti-bukti bahawa Islam ni salah dan tidak layak untuk diikuti dia tanya lagi soalan terakhir dia tahu dah semua lima soalan yang sebenarnya saya bawa kepada tuan-tuan semua dia kalah tanya lagi soalan berikutnya maka dia kata kalal maliku hal kana nabi hukum ya pernah tak nabi kamu Muhammad SAW berperang jawapan Imam ni nah. kalal maliku fahal kana yukatil fil makadamah apakah dia berperang duduk depan sekali jawapan Imam Bakir ya fahal kana yang tahsir Adakah dia menang? Jawapan Imam Bakir ni Naam Nabi Muhammad menang Assalamualaikum Maka bertanya lagi Malik ini Raja Rum ini Yang merupakan ketua Padri Kristian pada zaman itu Fahalkan Nabi Huzam Adakah dia juga kalah? Jawapan Abu Bakar Bakar Ya yeah. Menang kalah itu adat Maka berkata Malik ini lagi Ajib Nabi Yun Wai Huzam Kata Raja Rum ini Kepada Imam Bakir Untuk menghinanya Pelik Pelik Nabi Tapi kalah Maka kata Abu Bakar Bakir ni Ha'ilahun Wai Uh, jawapan yang Bakar ni memang ibarat ahli lah, petir lah, kena kilat ke kepala. Raja Rom langsung dia terdiam. Tak boleh buat apa dah. Dia jawab pada Raja Rom yang menghina Nabi Muhammad SAW ini. Dia berkata, kalau begitu aku tanya kau, adakah seorang raja? Dan dia disalib. Fahabu hital kafar. Maksudnya, kamu menyembah Isa. Dia Tuhan kamu. Bagaimana pula boleh disalib? Eh? Pada Nabi aku, kamu ejik kalah dalam perangan. Sekarang aku tanya kamu, Tuhan yang kamu sembah tu boleh disalib ke? Boleh dibunuh ke? Langsung terdiamlah Raja Rom ini. Berkata, pergi hantar baliklah dia ni. Dia ni dudukkan negara kita ramai orang masuk Islam nanti. Tuan hati dan dikasih Saya bawa kisah ni untuk tuan-tuan faham. Maksudnya, perkara yang namanya perdebatan dan juga dari sudut Muqaranatul Adiyah ini dibawakan oleh Quran bagi menunjukkan kepada ketepatan hujah-hujah yang dikemukakan bagi membungkamkan golongan musyrikun yang membawa berbagai-bagai alasan demi untuk menegakkan undang-undang bahasa mereka maka Allah SWT telah mengingatkan Nabi nya SAW bahawa kompas yang diikuti oleh umat Islam ini merupakan Quran dan Quran ini akan terus terpelihara sampai hari kiamat pada ayat yang ke-9 yang dapat kita lihat di sini dan cerita-cerita yang saya bawakan kepada Tuhan membuktikan bagaimana Islam ini telah pun dipelihara oleh Allah SWT walaupun berbagai-bagai alasan yang dikemukakan bertujuan untuk menolak Islam ini dan mengatakan dia tidak sesuai untuk dipegang diikuti oleh orang Arab pada zaman itu jadi dalam ayat ini Allah SWT memberikan informasi sebahagian daripada penyataan golongan musyrikin dan idea sesat mereka yang muncul daripada pekatnya kegelapan dalam hati mereka mereka berkata dengan nada untuk mencemur menghina hai orang yang mengklaim yang mendakwa Quran itu turun kepadanya sungguhnya kamu memiliki tanda-tanda yang kami jadikan sebagai ukuran bahawa kamu tidak waras ketika kamu menyeru kami untuk mengikutimu dan meninggalkan apa yang kami dapati kami ikuti kami sokong bukti-bukti datuk ini yang kami yang telah dibawa berkurun sebelummu tiba-tiba kamu bawa satu yang bercanggah dengan arus pada ini kamu nak kami ikut kamu maka kami tidak akan menerima ajakanmu sama sekali kemudian kita dah lihat bagaimana Allah Ta'ala telah pun mematahkan hujah mereka dan mengatakan bahawa permintaan mereka untuk membuktikan kebenaran Islam ini dengan hadirnya malaikat itu adalah satu perkara yang tak dapat diterima oleh yang akal kerana kedatangan malaikat ni mempunyai tugasan yang tentu ketapan Allah SWT jadi Allah benar-benar menjamin untuk memelihara Al-Quran dari sebarang bentuk perubahannya pemindahannya pemindaannya dan juga untuk buat apa saja yang selari dengan syahwat manusia itu semua tidak dapat dilakukan kepada Al-Quran. Ini merupakan satu sanggahan terhadap tuduhan bohong dan juga palsu golongan musyrikun bahawa Muhammad SAW adalah orang gila yang menerima Al-Quran daripada Allah SWT Kemudian kita dapat lihat, tidak ada gunanya menurunkan malaikat untuk memberikan persaksian tentang kebenaran dakwah Nabi kebesaran kenabian Nabi ini kerana penurunan malaikat justru hanya akan menimbulkan kebingungan bagi mereka bahkan datangnya malaikat menandakan final azab telah pun sampai. Nabi Nabi SAW yang merupakan utusan Allah pun cukup payah baginda untuk melihat kedatangan Jibril dan rupa aslinya sampai Nabi berada dengan ketakutan yang amat sangat besarnya malaikat Allah jadikan ini dan kita dapat lihat juga pengajaran daripada ayat ayat ini sungguhnya kerja mendustakan mencemooh para rasul ni merupakan satu kebiasaan dan fenomena yang telah terjadi sejak umat-umat yang terdahulu lagi jadi semua yang dilakukan oleh kaum musyikun kepada Nabi SAW ini sama dengan apa yang dilakukan oleh puak yang terhadap Nabi-Nabi mereka yang terdahulu ini contoh-contoh yang terdahulu kita lihat dalam ayat-ayat yang lalu. Dan Allah Taala telah pun memasukkan kesesatan, kekafiran, sikap mengolok-olokkan kesyirikan dalam diri kaum kafir ini dari golongan yang terdahulu kepada yang menentang Nabi pada waktu baginda yang salam berada di Mekah. Jadi perkara yang sama juga Allah masukkan ke dalam hati golongan musyrikin Arab sehingga mereka ini tidak beriman kepada Allah SWT. Jadi demikianlah kita dapat lihat beberapa kefahaman daripada ataupun pengajaran mm, fiqhul haya daripada hukum hakam berkaitan dengan ayat-ayat yang kita bincangkan ni musim ayat ke-6 hingga ke-9 insyaAllah selepas ni kita akan masuk ke ayat ke-10 di surah yang mulia ni Wallahu'alam wa Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka wassalam, walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh